Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya bukan daripada parlimen sekarang ni. Sekarang ni masih lagi di Invoke Space, studio kami di Sungai Besi. Cuma bezanya, apabila sidang kali ini bermula, ruang untuk media telah diletakkan di tempat yang paling jauh dan di luar bangunan, yang ahli parlimen terpaksa keluar beberapa kali. Dan itu telah menyukarkan wartawan dan juga ahli parlimen untuk membuat sidang media. Saya tidak mahu menuduh bahawa itu terancang untuk mengurangkan maklumat sampai kepada rakyat. Tapi itu tidak menyekat kita untuk terus juga adakan sidang media seolah-olah ini sidang parlimen seperti biasa. Dan sekarang lebih baik kerana kita ada Facebook Live yang kita boleh sampaikan terus kepada penonton dan juga pendengar di luar. Saya akan susun dan juga panjangkan jemputan kepada sahabat-sahabat ahli parlimen yang lain supaya dalam sidang parlimen ini media Facebook Live daripada Invoke Space ini akan berlatar belakangkan sidang parlimen supaya kalau betul parlimen kita pun tidak menggalakkan sidang media dan maklumat disampaikan kepada rakyat, kami boleh teruskan melalui sidang media Facebook Live seperti ini. Saya ada satu isu yang saya pasti cukup menarik kerana ini berkaitan dengan bagaimana wang rakyat digunakan untuk membiayai satu projek hotel mewah dan juga satu pusat persidangan antarabangsa di Langkawi yang dimiliki oleh Tan Sri Peter Sondah, sahabat Datuk Seri Najib Tun Razak, yang sebelum ini saya pun telah tumpukan banyak isu mengenai bagaimana beliau juga, Tan Sri Peter Sondah juga, akan mendapat durian runtuh apabila Felda membeli pegangan saham beliau di dalam syarikat peladangan PT Eagle High Plantations di Indonesia. Awal minggu ini saya telah mengajukan satu soalan kepada Datuk Seri Najib mengenai jumlah wang rakyat yang telah dibelanjakan untuk membina hotel mewah bernama St. Regis Langkawi dan juga Pusat Persidangan Antarabangsa Langkawi ataupun LICC yang dimiliki oleh Tan Sri Peter Sondah, seorang bilioner dari Indonesia. Saya telah menunjukkan Isnin lalu bagaimana Datuk Seri Najib sendiri yang menyempurnakan upacara pecah tanah pembinaan hotel mewah St. Regis itu dan juga pusat persidangan antarabangsa Langkawi pada ketika itu dengan alasan bahawa kedua-dua ini adalah sebagai persediaan bagi Malaysia menjadi tuan rumah sidang kemuncak ASEAN 2015. Dan saya telah tunjukkan Isnin yang lalu bagaimana perkara tersebut dilaporkan sendiri oleh bernama. Saya ambil bernama kerana ini milik kerajaan dan dilaporkan sendiri oleh wartawan kerajaan. Disiarkan oleh laman-laman portal berita yang lain. Saya sertakan sebelum ini dari The Malay Mail mengenai bagaimana Datuk Seri Najib sendiri yang menyempurnakan upacara pecah tanah tersebut. Saya nak ingatkan sebelum saya masuk kepada bahagian panas hari ini mengenai wang rakyat yang telah digunakan. Saya nak ingatkan bahawa dari laporan bernama tersebut telah disahkan perkara-perkara berikut. Pertama, Datuk Seri Najib mengumumkan bahawa sidang kemuncak ASEAN 2015 itu akan diadakan di LICC dan memang telah pun diadakan di LICC. Kedua, bahawa pembinaan Hotel St. Regis dan LICC bagi tujuan sidang kemuncak ASEAN 2015 dikendalikan oleh kumpulan Raja Wali milik Tan Sri Peter Sondah. Ketiga, dalam laporan itu mengesahkan Tan Sri Peter Sondah menyatakan bahawa pihaknya memerlukan bantuan dari Kerajaan Malaysia, daripada Kerajaan Negeri, dari Lembaga Pembangunan Langkawi dan juga dari Kementerian Kewangan. Dan yang paling penting, yang keempat, laporan itu menyatakan bahawa kos untuk membina Hotel St. Regis Langkawi
dan LICC itu dianggarkan berjumlah 400 juta ringgit. Saya berhenti dekat situ hari Isnin dan saya tanya, berapa sebenarnya daripada jumlah yang digunakan untuk membina 400 juta ringgit hotel dan juga LICC ini, berapa dari jumlah itu yang dibiayai oleh wang rakyat? Saya tunggu jawapan. Isnin, Selasa, Rabu, ni Khamis, tidak ada penafian, tidak ada jawapan, tidak ada sebarang maklum balas. Dan selalunya kalau saya tanya berapa, maksudnya saya dah tahu jawapan. Selalunya kalau saya tak tahu jawapan, saya tak tanya. Saya tanya kerana saya tahu mereka tidak ada pilihan. Kalau dia jawab, dia mengesahkan. Kalau dia tidak jawab, bermakna rakyat juga tahu bahawa mereka mengelak. Sebab itu hari ini, saya nak bagi jawapan kepada soalan saya yang pertama itu, berapa wang rakyat yang digunakan untuk membiayai projek swasta yang akhirnya dimiliki oleh Tan Sri Peter Sondak ini yang menggunakan wang rakyat. Maka pada hari ini saya ingin membongkarkan lagi beberapa fakta penting yang menunjukkan bagaimana hotel mewah St. Regis Langkawi dan Pusat Persidangan Antarabangsa Langkawi atau LICC itu dibiayai dengan wang rakyat walaupun ia dimiliki oleh Tan Sri Peter Sondak, sahabat Datuk Seri Najib Tun Razak. Saya nanti di dalam blog saya dan juga di Facebook ini boleh lawati selepas ini, saya sertakan satu lagi laporan bernama yang bertarikh 30 Mei 2016. Ini baru lagi, tak sampai setahun ini. Yang bertajuk dalam bahasa Inggeris, St. Regis Langkawi Seen as a Boost. Ia satu laporan bernama 30 Mei 2016 yang turut disiarkan oleh media-media lain dan yang saya petik ini di Akhbar Perniagaan, di H Property. Saya sertakan capaiannya. Berita itu melaporkan satu temu ramah ringkas bernama dengan Datuk Seri Najib sendiri selepas Datuk Seri Najib selesai melawat persiapan Hotel St. Regis Langkawi pada 30 Mei 2016 lalu, sebelum ia dirasmikan secara, dibuka secara rasmi oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong pada ketika itu. Saudara-saudari bayangkan, hotel ini milik Tan Sri Peter Sondak, milik swasta. Tetapi yang melawat untuk melihat persediaan sebelum upacara pembukaan rasmi disempurnakan oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong adalah Perdana Menteri. Perdana Menteri pergi pecah tanah. Kemudian wang, saya akan tunjukkan wang rakyat yang diberi untuk bina hotel, hotel mewah, buat pusat persidangan. Kemudian dah siap, dah bersidang semua untuk istiadat pembukaan rasmi oleh Agong, Perdana Menteri yang pergi melawat persiapan. Ini kerja gila apa ni Datuk Seri Najib ni? Kami tak bayar gaji Datuk Seri Najib untuk pergi lawat persiapan buka hotel. Dahlah hotel tu kalau ikutnya hotel swasta, apa kena-mengena Datuk Seri Najib pergi melawat hotel swasta persiapan sebelum dirasmikan oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Siapa yang kata saya fitnah, saman saya, saman Najib. Sebab ini berita daripada Datuk Seri Najib sendiri. Dia yang bagi berita ini, dilaporkan oleh penama. Yang penting juga, laporan bernama 30 Mei 2016 itu cukup penting kerana laporan itu menyebut bahawa Hotel St. Regis Langkawi ialah satu projek usaha sama di antara Kementerian Kewangan dan Kumpulan Raja Wali. Dan kita semua tahu Kumpulan Raja Wali ini dimiliki oleh Tan Sri Peter Sondak. Jadi kalau ada yang cuba nak kata ini fitnah, laporan ini oleh bernama sendiri yang menyebut bahawa memang ia satu projek usaha sama Kementerian Kewangan dengan Tan Sri Peter Sondak. Banyak kerja lain lagi Kementerian Kewangan nak buat. Yang pergi buka hotel mewah di Langkawi itu buat apa? Banyak lagi tugasan Kementerian Kewangan yang sepatutnya boleh dibuat untuk bawa manfaat besar kepada rakyat. Bukannya terlibat di dalam
satu JV, joint venture dengan kumpulan Raja Wali dari Indonesia untuk buka hotel mewah di Langkawi. Sementara laporan itu mengesahkan kenyataan saya sebelum ini mengenai penglibatan kerajaan dalam projek swasta milik Tan Sri Peter Sondah, saya yakin rakyat akan lebih terkejut apabila mengetahui jumlah wang rakyat yang terlibat untuk membiayai projek swasta hotel mewah St. Regis Langkawi ini. Untuk makluman rakan media, sahabat-sahabat dan penonton di luar, projek St. Regis Hotel Langkawi dan juga projek Pusat Persidangan Antarabangsa Langkawi LICC ini dibangunkan dan dimiliki melalui dua syarikat swasta yang berbeza seperti berikut. Saya sebenarnya kalau di Facebook dan juga di blog saya nanti, saya akan sertakan penyata maklumat korporat kedua-dua syarikat ini, tapi saya tak tunjukkan di skrin lah. Sedari-sedari boleh tengok di Facebook dan juga di blog lepas ini. Tetapi hotel dan juga LICC itu dimiliki dan diuruskan dan dibangunkan dan dibina melalui dua syarikat swasta yang berasingan yang dikawal akhirnya oleh Tan Sri Peter Sondah seperti berikut. Hotel St. Regis Langkawi dimiliki oleh syarikat Integrated Nautical Resort Sdn Bhd yang kalau nanti dilihat di penyata maklumat korporat SSM Suruhanjaya Syarikat Malaysia, yang tujuannya ditubuhkan, ditulis khusus syarikat ini ditubuhkan untuk membina, memiliki dan menjalankan perniagaan Hotel St. Regis Langkawi seperti yang terkandung di dalam penyata maklumat korporat SSM. Sementara itu, Pusat Persidangan Antarabangsa Langkawi atau LICC dimiliki, dibina dan perniagaannya dijalankan melalui syarikat Garuda Suci Sendirian Berhad yang sama juga, nanti boleh lihat di paparan di blog dan juga Facebook saya dari penyata maklumat korporat SSM. Tujuan penubuhan syarikat ini ditulis khusus untuk membina, memiliki dan menjalankan perniagaan Pusat Persidangan Antarabangsa Langkawi, LICC. Jadi saya tak buat cerita, ini bukan fitnah. Saya tak tengok skrin, kot-kot ada Cyber Trooper UMNO duk datang mengacau lagi. Ini semua datang daripada maklumat rasmi. Saya tak ambil satu pun sumber yang bukan sumber kerajaan. Kalau laporan, saya ambil sumber bernama, kerajaan punya. Kalau dari segi maklumat, saya ambil daripada Suruhanjaya Syarikat Malaysia, kerajaan punya juga. Maka dari kedua-dua penyata SSM ini, ramai yang tidak tahu bahawa dari kedua-dua penyata SSM, kita sebenarnya boleh menentukan dengan hanya melihat kepada penyata maklumat korporat Suruhanjaya Syarikat Malaysia, kita boleh menentukan berapa pinjaman sesebuah syarikat itu. Sebab dalam maklumat korporat, selain daripada siapa pengarah, siapa pemegang saham, berapa banyak saham, satu maklumat yang cukup penting ialah satu bahagian yang dipanggil cagaran ataupun company charges. Jadi daripada bahagian ini disertakan segala harta yang dicagarkan ataupun pinjaman bercagaran. Kerana ini satu maklumat yang terkandung apabila kita membeli penyata SSM mengenai sesebuah syarikat. Jadi, maka dari penyata SSM, kita boleh menentukan berapa pinjaman yang telah diambil atau dana yang disuntik untuk membiayai projek-projek ini. Saya kalau saya nak sebut satu-satu maka panjang. Apa yang saya buat, saya telah simpulkan maklumat-maklumat berkaitan jumlah modal yang disuntik, saya bandingkan dengan anggaran kos pembinaan dan juga jumlah hutang-hutang yang diambil untuk membiayai kedua-dua projek ini, dan saya ringkaskan di dalam satu jadual yang boleh ditunjukkan sekarang. Kalau kita tunjukkan jadual dan saya akan bacakan. Tengok jadualnya. Kalau tengok jadual ini,
Yang ke atas tu dia punya kolom tu, saya tunjukkan satu kolom Hotel St. Regis. Maklumat ini boleh diperolehi daripada penyata SSM Integrated Nautical, iaitu syarikat yang digunakan untuk membina dan operasi syarikat hotel ini. Kolom satu lagi ialah LICC, syarikat Garuda Suci, dan kolom terakhir itu ialah jumlah yang terbabit. Daripada SSM, kita boleh tengok sebenarnya modal yang disuntik untuk membina Hotel St. Regis ialah 62 juta. Tapi untuk LICC, modal yang disuntik RM500,000 je. Saya nak cakap besar sikit lah, kami suntik lebih banyak wang kami untuk invoke daripada yang Tan Sri Peter Sondah suntik RM500,000. Kerana yang kami suntik wang kami dah lebih daripada RM700,000-RM800,000 dah untuk berkempen dan membantu rakyat dalam projek Buang Najib ni, lagi banyak daripada yang Tan Sri Peter Sondah suntik, iaitu RM500,000 saja modal yang disuntik untuk pembinaan LICC. Kemudian daripada penyata SSM, anggaran kos pembinaan boleh dibuat, dan ini boleh dilihat dengan menyemak jumlah aset bukan semasa ataupun non-current assets daripada penyata itu. Jumlah kos, anggaran kos pembinaan hotel RM290 juta, anggaran kos pembinaan pusat persidangan RM135 juta, maka jumlah kos pembinaan lebih kurang RM425 juta, yang sama dengan seperti yang diumumkan dalam tahun 2013 oleh Tan Sri Peter Sondah bahawa kedua-dua projek ini menelan belanja sekitar RM425 juta. Yang paling seronok, line ketiga dan keempat ini, jumlah pinjaman yang diberikan oleh Bank Pembangunan. Dan Bank Pembangunan ini ialah bank milik penuh Kerajaan Malaysia yang ditubuhkan untuk membina dan membiayai projek-projek infrastruktur penting negara, bukannya untuk membiayai projek swasta milik kroni macam ini. Jumlah pinjaman Bank Pembangunan milik penuh Kerajaan Malaysia untuk Hotel St. Regis RM247 juta ringgit. Untuk LICC RM58 juta ringgit. Jadi daripada Bank Pembangunan sahaja, dan saya sebut Bank Pembangunan kerana Bank Pembangunan ini milik penuh rakyat. Bank Kerajaan yang tujuan dia ialah untuk membiayai projek infrastruktur, RM305 juta ringgit diberikan kepada dua syarikat milik Tan Sri Peter Sondah ini. Dan yang paling hebat sekali, jumlah geran Kerajaan Malaysia untuk pembinaan hotel 20 juta, untuk pembinaan pusat persidangan antarabangsa 15 juta, jumlah geran 35 juta. Sahabat-sahabat, saudara-saudari, bayangkan, sudahlah dia dapat pinjaman daripada kerajaan 305 juta. Ini bilioner kaya, 10 orang terkaya di Indonesia. Dia dapat geran kerajaan 35 juta. Bukan geran nak tolong buat kopok lekor ke untuk berniaga kecil-kecilan ibu tunggal ke apa ni. Ini untuk buat hotel mewah St. Regis, dapat geran 35 juta. Saya rasa sebahagian besar dari rakyat Malaysia, anak-anak muda yang nak buat bisnes, yang terpaksa mengangkat ini, sampai mati, satu sen pun tak boleh dapat geran daripada kerajaan. Kerajaan bagi geran 35 juta kepada syarikat milik Peter Sondah untuk buat perniagaan besar, membina hotel mewah dan juga satu pusat persidangan antarabangsa. Jadi dengan angka-angka itu, maka kita boleh buat anggaran sebenarnya berapa peratusan kos pembinaan yang dibiayai dengan wang rakyat. Caranya ialah kita banding berapa wang rakyat yang masuk banding dengan kos. Jadi kalau tengok Hotel St. Regis, kos dia RM290 juta. Wang rakyat yang masuk pinjaman RM247 juta, geran RM20 juta, jadi RM260 juta. RM267 juta berbanding dengan RM290 juta, maknanya 92% daripada kos untuk membina hotel tersebut boleh dibiayai daripada duit rakyat saja. Peniaga apa ni? Saya pun nak buat Hotel St. Regis juga.
Kak pandan sebiji saya nak buat. Kalau saya dapat macam ini, buat projek mewah, besar-besaran, sampai ratusan juta, 92% dibiayai oleh wang rakyat melalui institusi milik kerajaan, siapa-siapa pun boleh buat bisnes. Kalau banding pula kepada LICC, Pusat Persidangan Antarabangsa Langkawi, kos untuk bina 135 juta. Pinjaman daripada Bank Pembangunan 58 juta, campur pula grant 15 juta, maka 54% daripada 135 juta itu dibiayai oleh wang rakyat. Maka jumlah kesemua saya bandingkan. Jumlah kos anggaran 425 juta, sama seperti yang diumumkan dahulu 400 juta. Daripada itu 340 juta ataupun 80%, 305 juta pinjaman campur 35 juta grant, 340 juta iaitu 80% daripada kos pembinaan itu boleh dibiayai daripada wang rakyat. Jadi saya tak payah terang banyak lagi lah, semua orang boleh nampak sebenarnya. Cuma saya terkejut kerana Datuk Seri Najib, dia seolah-olah tidak ada malu dia boleh buat macam ini dalam keadaan rakyat cukup marah kepada dia. Jadi walaupun saya rasa tanya soalan kepada Datuk Seri Najib ini sama dengan macam tanya soalan kepada dinding kerana tak pernah ada jawapan, tapi sebagai ahli parlimen tugas saya untuk tanya. Jadi saya nak tanya Datuk Seri Najib, bagaimana sebuah hotel mewah seperti St. Regis yang dimiliki oleh Tan Sri Peter Sonda, seorang bilioner dari Indonesia, bukan rakyat Malaysia pun, boleh dibiayai oleh wang rakyat melalui Bank Pembangunan Malaysia Berhad? Ini projek swasta milik asing, projek mewah, tidak ada manfaat besar kepada rakyat yang majoriti. Kenapa dibiayai dengan wang rakyat melalui Bank Pembangunan? Dan saya nak tanya betul-betul atas pertimbangan apa pentadbiran Datuk Seri Najib memberikan pula geran untuk Tan Sri Peter Sonda membina dan memiliki hotel mewah ini. Saya nak beri sedikit latar belakang mengenai macam mana nak bina hotel. Hotel ini kita boleh jadi tuan punya dengan kita bagi tanah, kita ada tanah, kita ada modal, kita buat bangunan hotel itu kan. Kemudian kita sebenarnya boleh, dia sama konsep seperti franchise. Kita boleh ikat perjanjian dengan jenama-jenama hotel yang besar, St. Regis, Hilton, Doubletree, sebutlah hotel apa kan. Jadi siapa-siapa pun boleh buat hotel. Kalau macam ini bukannya perlu kepakaran untuk menguruskan hotel itu, kerana pengurusan hotel dibuat oleh jenama-jenama syarikat hotel besar dunia ini. Dah kalau kamu bagi dia pinjaman sampai 90% dibiayai, kemudian geran lagi, siapa-siapa pun boleh buat hotel mewah macam ini. Jadi apa yang istimewanya sangat Tan Sri Peter Sondah ini, kalau dia bawa masuk duit dia, semua dia dia biaya sendiri, saya faham. Ini dibiayai dengan wang rakyat. Saya juga nak tahu apa alasan Datuk Seri Najib membenarkan sejumlah 267 juta wang rakyat bagi tujuan hotel ini disalurkan kepada Tan Sri Peter Sondar kerana jumlah itu bersamaan dengan 92% dari keperluan membiayai projek ini. Tak ada orang dapat margin financing macam ini, tambah lagi daripada wang rakyat. Sama juga dengan jumlah wang sebanyak 73 juta, 58 juta dalam bentuk pinjaman dari Bank Pembangunan, 15 juta dalam bentuk grant yang disalurkan kepada Tan Sri Peter Sondah untuk membina dan memiliki Pusat Persidangan Antarabangsa Langkawi, LICC. Saya dah sebut hari Isnin lagi, bukan sahaja pembinaan sebuah lagi Pusat Persidangan Antarabangsa semata-mata untuk menjadi tuan rumah sidang kemuncak ASEAN 2015, itu satu pembaziran. Banyak dah ada pusat persidangan ini besar-besar, bertaraf dunia, bertaraf seantero alam pun sebenarnya. Antara yang terbesar dekat dunia ni semua ada dekat Malaysia. Pusat persidangan besar-besar ni, kenapa nak buat satu lagi? Itu pun kita dah persoalkan. Tapi
hari ini bukan saja dia membazir, membina sebuah yang baru, tetapi pembinaan itu dibiayai pula oleh wang rakyat dalam bentuk pinjaman dan geran. Jadi Datuk Seri Najib, saya nak maklumkan bahawa pembaziran dan juga pemberian penggunaan wang rakyat untuk membina satu projek membazir ini yang dimiliki oleh sahabat beliau Tan Sri Peter Sondar, saya anggap ini satu penghinaan kepada rakyat dalam keadaan cukai GST dikutip daripada rakyat. Minyak nak naik lagi. Kemudian dia nak apung dan dia nak ubah harga tiap-tiap minggu tapi tak nak bagi subsidi. Jadi tadi dalam parlimen, ini saya nak mencelah sikit, dalam parlimen tadi soal harga minyak yang diapungkan tiap-tiap minggu ni naik. Ahli parlimen daripada Sabak Bernam bangun berucap dalam ucapan menyokong usul menjunjung titah diraja. Dia bangun, dia mengucapkan tahniah kepada kerajaan kerana akan melaksanakan apungan harga minyak yang diubah setiap minggu untuk mengawal harga minyak. Saya pun bangun, saya tanya yang berhormat Sabak Bernam, macam mana pula kalau harga itu diapungkan ikut harga pasaran, kemudian diubah setiap minggu, tetapi tidak ada subsidi dalam keadaan wang harga minyak dunia ini naik tiap-tiap hari, tiap-tiap minggu, macam mana pula mengapungkan harga tanpa subsidi ini boleh mengawal harga minyak? Tahniah kepada ahli parlimen Barisan Nasional daripada BN, sebab buat pertama kali seumur hidup saya di parlimen, dia jawab, saya bersetuju sebenarnya kita kena kembalikan subsidi. Sebab itu saya pun timbulkan juga. Kali pertama saya dengar ahli parlimen BN pun, dia ikhlas ke tidak tak tahulah, menyuarakan perkara yang sama. Jangan buat kerja gila, apungkan tiap-tiap minggu, kemudian nak suruh stesen minyak bersaing setiap satu, tetapi tak nak bagi subsidi. Kerana itu akan menyebabkan keadaan makin parah. Jadi dalam suasana ini yang semua orang marah, sampai ahli parlimen BN pun dalam parlimen tak berani nak sanggah kami, kerana dia tahu dia cari pasal kalau tak setuju. Maka dia pun, walaupun ada menteri, walaupun semua orang tengok, dia kata, ya saya setuju, kita kena kembalikan subsidi. Dalam keadaan ini, apabila sejumlah wang digunakan untuk membiayai projek mewah yang saya sendiri pun, saya tak rasa seumur hidup saya ada peluang untuk pergi ke situ, apatah lagi rakyat biasa lain. Memang ini satu penghinaan kepada rakyat. Sebab itu saya mempertahankan kenyataan saya sebelum ini bahawa persahabatan karib di antara Datuk Seri Najib dan Tan Sri Peter Sondar tidak lagi boleh disembunyikan, dan ini sudah tentu menimbulkan tanda tanya penting yang kami dah tanya berbulan-bulan, sama ada persahabatan ini telah mendorong pembelian saham-saham dalam syarikat peladangan Indonesia milik Tan Sri Peter Sondar oleh Felda, yang bukan sahaja merugikan Felda tetapi bakal meletakkan Felda dalam keadaan kewangan yang cukup parah, yang kesannya bukan sahaja kepada peneroka Felda tetapi juga kepada rakyat Malaysia di seluruh negara yang sama-sama terpaksa memikul beban tersebut. Jadi saya tumpu kepada yang ini. Saya ada tanyakan soalan tentang perkara yang sama. Saya nakal sikit, saya dah tahu jawapan. Saya tanya soalan itu di parlimen kerana saya nak ajar menteri-menteri dan juga Datuk Seri Najib supaya jangan cakap bohong. Kalau tahu, jawab. Dan supaya ada direkodkan, kerana supaya yang dekat-dekat bawah jentera propaganda UMNO Barisan Nasional ni tak boleh nak kata ini semua bohong ni. Jadi saya dah tanya soalan mengenai berapa pembiayaan, yang jawapannya saya dah berikan kepada rakyat pun. Sepatutnya jawapan soalan itu dijawab hari ini dalam bentuk bertulis. InsyaAllah saya akan siarkan. Minggu depan saya akan sambung lagi, insyaAllah hari Isnin, mengenai isu yang sama. Ada lagi soal, ada lagi pembongkaran mengenai hotel mewah St. Regis ini. Jadi dan juga isu-isu lain yang terus saya akan bawa. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada penonton. Minggu depan insyaAllah kita akan susun supaya lebih ramai ahli parlimen daripada Pakatan Harapan untuk bersama-sama menyertai sidang media dan membawa isu terus dari parlimen kepada rakyat dari Invoke Space di Sungai Besi. Terima kasih. Jumpa lagi hari
Isnin insya-Allah 1:30 hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.